Let's call it in the crossfire. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, anda bersama saya lagi Cikgu Zaman. Okey, untuk sains sukan tingkatan 4. Okey, so hari ni kita nak sambung 1.3. Kita nak pergi kepada sistem liga lah. Sebelum ni kita belajar sistem kalah mati. So hari ni kita nak masuk satu lagi sistem pertandingan, iaitu sistem liga. Satu sistem yang tidak asing lagi, diguna pakai di seluruh dunia dalam apa-apa sahaja pertandingan sukan. So sistem liga ni terbagi kepada dua, iaitu liga penuh dan liga kumpulan. Okey, kita tengok ciri-ciri sistem liga. Setiap peserta atau pasukan bertanding sama sendiri dalam kumpulan masing-masing. Maksudnya dia ada banyak perlawanan lah. Okey, dalam kumpulan tu kalau ada 4 pasukan, 5 pasukan, dia kena berlawan semua. Lawan dengan semua pasukan yang ada dalam tu. Beza dengan kalah mati. Kalah mati kita lawan sekali je. Kalah, kita terus tersingkir. Kedudukan dalam kumpulan adalah berdasarkan pungutan mata. So, pemenang akan dikira dengan mata lah. Okay, mata yang dikutip bagi setiap perlawanan. Kalau kalah mati, pemenang dikira siapa yang menang. Okay, siapa yang mendapat skor yang banyak, dia menang kan. Okay, tapi dalam liga, kita akan kira mata lah. Okay, so, menang ada mata, kalah tak ada mata, seri dia ada mata dia. So, kita tentukan pemenang dengan pungutan mata tersebut. Okay, kemudian perlawanan dengan pasukan lain telah diketahui awal. Okay, so, biasanya selepas kita buat menyusun jadual, kita dah tahulah kita akan berlawan dengan siapa. Selepas jadual disusun tu, kita tahu kita akan melawan dengan siapa. Berbeza dengan kalah mati. Kalah mati, kita boleh draw dulu jadual. Draw jadual and then baru kita buat undian untuk tentukan kita lawan siapa. Maksudnya kita tak tahu kita lawan siapa kalau kalah mati. Bila undian dah dibuat, baru kita tahu kita lawan siapa. Tapi untuk liga, jadual boleh disusun awal lah. So, jadual tu boleh diberi kepada pasukan yang bertanding. Contoh macam kita tengok Liga Super Malaysia ke, bola sepak Liga Pertandingan Inggeris ke kan. So kita tengok jadual mesti dah siap awal. So kita dah tahu dah, okay, minggu ni JDT lawan siapa, minggu depan JDT lawan siapa. Kita dah tahu jadual tersebut. Okay, kemudian bilangan perlawanan bergantung kepada penyertaan dalam kumpulan. Ini sama saja macam kalah matilah. Okay, bergantung kepada jumlah N lah untuk tentukan jumlah perlawanan dalam pertandingan tersebut. Baik, variasi dalam liga. So liga ni ada banyak variasi. Ada liga 1 kumpulan, liga 2 kumpulan, liga 3 kumpulan, liga 4 kumpulan. Contoh kalau macam kita tengok Liga Perdana Inggeris, contohnya itu liga 1 kumpulan lah. Okay, so liga ni variasi dia kita tentukan dengan jumlah pasukan yang bertanding lah, dan bergantung juga kepada faktor-faktor yang tertentu seperti masa pertandingan, jumlah pegawai, okay, jumlah kemudahan prasarana sukan yang kita ada, supaya kita boleh tentukan berapa kumpulan, berapa variasi kumpulan yang kita nak berdasarkan faktor-faktor itu tadilah. Okay, contoh macam Liga 1 kumpulan, kebiasaannya jumlah pasukan adalah 5 pasukan ke bawah lah, jumlah pasukan yang menyertai. Okay, tapi kalau lebih kita boleh buat tak liga secara satu kumpulan? Boleh buat. Okay, boleh buat. Kalau lebih daripada 5 pasukan, kita boleh buat satu kumpulan. Tapi mungkin akan memakan masa yang lama lah sebab banyak pasukan. So, kita kena lawan sesama sendiri di dalam satu kumpulan tersebut. So, akan makan masa yang panjang. Jadi, untuk menjimatkan masa, kita boleh variasikan liga tersebut kepada liga 2 kumpulan, mungkin 3 kumpulan atau 4 kumpulan, bergantung kepada jumlah pasukan yang bertanding ataupun yang menyertai. Okay, so untuk satu kumpulan kebiasaannya 5 pasukan ke bawah lah yang menyertai. Okay, kemudian untuk 2 kumpulan biasanya 6 hingga 8 pasukan. Okay, sesuailah untuk kita buat liga 2 kumpulan. 3 kumpulan kebiasaannya 9 hingga 11 pasukan. Dan 4 kumpulan kebiasaannya 12 pasukan dan ke atas, kita boleh buat liga 4 kumpulan. So dari segi pusingan pula, okay, pusingan pertama, kesemua variasi ini dijalankan secara liga lah. Okay, dan pusingan kedua, okay, ataupun untuk menentukan pemenang yang sah, pemenang yang sebenar atau pemenang yang mutlak. So pusingan kedua ada yang dijalankan secara kalah mati, kan ada yang dijalankan secara liga sekali lagi, dua kumpulan. Dan kemudian ditambah pula dengan pusingan ketiga dengan
melawankan okey pasukan yang Johan pada pusingan yang kedua tadi bagi setiap kumpulan, dan Naib Johan akan berlawan pula antara Naib Johan untuk menentukan tempat ketiga dan keempat lah. Okey, yang tu kita tengok nanti. Okey, seterusnya kita pergi kepada Liga Satu Kumpulan atau dikenali sebagai Liga Penuh lah. Okey, liga ini adalah liga ringkas yang melibatkan pertandingan dalam satu kumpulan. Okey, semua pasukan dalam liga ini, dalam satu liga ni akan berlawan sesama sendirilah dalam dengan pasukan di dalam kumpulannya eh. Sebagai contoh, Liga Super Malaysia, Liga Perdana Inggeris dan yang terbaru Sepak Takraw League lah kalau kita tengok di televisyen. Okey, ini adalah contoh Liga Satu Kumpulan ataupun Liga Penuh lah kebiasaannya eh. Ini adalah jadual kedudukan eh, jadual kedudukan. So ini contoh Liga Satu Kumpulan. Okey, bagaimana pelaksanaan Liga Penuh dijalankan? Baik, ini adalah perkara yang penting eh, jumlah pasukan ataupun penyertaan. Okey, biasanya kita labelkan dia dengan N lah. So lepas ni kalau kita sebut N tu, kita dah tahu dah N itu adalah jumlah penyertaan. Okey, bagaimana langkah pelaksanaannya? Okey, yang pertama kita tentukan dulu jumlah pasukan yang bertanding. Okey, iaitu jumlah N. Kemudian kita tentukan jumlah perlawanan. Bagaimana menentukan jumlah perlawanan? Okey, jumlah perlawanan ditentukan dengan formula N darab N tolak 1 bahagi 2. Okey, nanti saya tunjukkan contoh. Okey, kemudian yang ketiga, setelah kita tahu jumlah perlawanan, kita kena susun jadual perlawanan. Dan kemudian kita tentukan kedudukan dan juga pemenang eh. Okey, ini adalah contoh perlaksanaan Liga Satu Kumpulan eh. So, contoh dekat sini, satu pertandingan futsal perempuan dijalankan mengikut rumah sukan yang disertai oleh 4 pasukan. Jadi penting kita highlightkan jumlah pasukan sebab saya cakap dah tadi kan, jumlah penyertaan ni akan mempengaruhi lah kelancaran perjalanan kita punya pertandingan. Okey. So macam mana nak tentukan jumlah perlawanan? Okey, jadi gunakanlah formula N darab N tolak 1 bahagi 2. So kita, jumlah pasukan ni kita masukkan ke dalam formula lah, masukkan ke dalam N. So N sama dengan 4 pasukan. So 4 darab 4 tolak 1 bahagi 2. So kita akan dapat 6 perlawanan. Atau okey, atau kita boleh guna cara dengan menyenaraikan pasukan yang bertanding itulah. Okey, jumlah pasukan bertanding itu eh. Kalau ada 4 pasukan, kita tulis siap-siap 4 pasukan. Okey, 1 2 3 4. Okey. Okey, ini cara yang kedua eh. Okay. So kita potong angka yang paling besar. Okey, so paling besar sini 4 kita potong dan kita tambahkan angka yang kita tidak potong ni lah. So 1 tambah 2 kemudian tambah 3, so dapatlah 6. 6 perlawanan. Okey, sama sahaja eh, 6 perlawanan. Tapi cara ini saya tak berapa galakkan lah sebab kalau banyak pasukan takkan kita nak senaraikan semua kan. Kalau ada 20 pasukan nak senaraikan 1 hingga 20 dan kita nak tambah satu-satu, so lambat. Okey, jadi kita gunakan formula N darab N tolak 1 bahagi 2 ni eh, lebih mudah. Baik, formula untuk menyusun jadual sistem liga dengan cara yang mudah eh. Okey. So, caranya ialah pertama kita mengekalkan pasukan yang pertama. Okey, pasukan yang pertama dalam perlawanan yang pertama itulah. Mana pasukan yang pertama? Okey. So, A ini adalah pasukan yang pertama lah. So, kita kekalkan kedudukan dia. Manakala angka-angka yang lain, kita beralih mengikut pusingan jam. Bagaimana yang dikatakan pusingan jam? Macam ni eh. Okey, ini adalah arah pusingan jam. Okey, so kita tengok contoh. Okey. So dekat sini saya dah letakkan dekat sini, ini adalah perlawanan 1. Okey, untuk liga 4 pasukan ini. So perlawanan yang pertama ialah A lawan B, C lawan D. So bagaimana nak tentukan perlawanan yang kedua? So kita kekalkanlah kedudukan A tu eh. A ni kita kekalkan dekat sini. So kita gerakkan pasukan yang lain mengikut arah jam lah. So B kita gerakkan ke D, D kita gerakkan dia ke C, C kita gerakkan dia ke B. So A ni jangan bergeraklah sebab saya dah cakap tadi A ni kedudukan dia adalah
tetap. Okey. So jadi untuk perlawanan pusingan yang kedua, dia akan jadi A akan lawan dengan C, eh. Nampak ni, A lawan C, and then D akan lawan dengan, okey, D akan lawan dengan B. Eh, okay, nampak eh. Okey, so untuk perlawanan yang ketiga pula sama juga, okey. Kita susun sama sahaja. C pergi ke B, B pergi ke D, D pergi ke C. So A kekal dekat kedudukan dia. Jadi perlawanan pusingan yang ketiga dia akan jadi A lawan dengan D, B lawan dengan C lah. Eh, A lawan D, B lawan C. So settle. Okey. Saya cakap tadi ada berapa perlawanan? Kita dah kira tadi kan ada 6 perlawanan. So memang ada 6 perlawanan lah dalam liga ini, eh. 1 2 3 4 5 6 perlawanan, eh. Jumlah perlawanan setiap pasukan. Okay, kita nak tahu pula setiap pasukan berlawan berapa kali. So senang, yang tu senang je. N tolak 1, eh. Jumlah pasukan tolak 1. So kita akan dapat lah. Okay, kalau macam ni, jumlah pasukan 4 tolak 1. So setiap perlawanan, setiap pasukan akan berlawan 3 kali. Okay. Kalau nak kira juga secara manual, boleh je nak kira. So kita kira lah. Okay, A sekali, 2 kali, 3 kali lah dia berlawan, eh. Yang lain pun sama. B lawan sekali, lawan 2 kali, lawan 3 kali. So setiap pasukan berlawan 3 kali. Okey, bagaimana sekiranya pasukan banyak sikit? Macam tadi kita ada 4 pasukan sahaja. So ini ada 8 pasukan, kan. So agak susah sikitlah nak draw, kan. Tapi sebenarnya tak susah pun. Sama je macam tadi, cuma bilangan pasukan yang berbeza, eh. So sama juga, kita kekalkan kedudukan pasukan yang pertama lah, iaitu pasukan A. Dia duduk diam je kat situ. Yang lain kena bergerak mengikut arah jam lah, eh. So kita gerakkan je pasukan-pasukan yang lain. B pergi dekat D, D pergi dekat F, F pergi dekat H, H pergi dekat G, G pergi dekat E, E pergi dekat C, C pergi dekat B. Okay, so jadi perlawanan yang kedua, okay, perlawanan yang kedua nanti, so dia akan jadi pasukan A dia akan lawan dengan C. Okay, kemudian E akan lawan dengan B, G akan melawan dengan D, dan H akan melawan dengan F lah. Okay, so untuk tentukan jumlah perlawanan sama juga, tak tahu ada berapa perlawanan dalam liga ini. So gunakan formula N, darab N tolak 1 bagi 2. So kita akan dapat 28 perlawanan di dalam liga ini. So kita buatlah jadual sehingga 28 perlawanan, eh. Lengkap 28 perlawanan, baru settle lah jadual kita. Okey, untuk tentukan jumlah perlawanan bagi setiap pasukan, sama je kita gunakan formula N tolak 1. So 8 tolak 1 bermakna setiap pasukan akan bermain 7 kali. Okey. Bagaimana jika bilangan pasukan adalah ganjil? Okey, tadi kita draw jadual pasukan yang genap. Ni untuk yang ganjil pula. Okey, kita susun dulu perlawanan yang pertama. Okey, so perlawanan yang pertama, eh. Ha, ni perlawanan yang pertama. Okey, perlawanan yang pertama dekat sini. So A lawan B, C lawan D. Ha, so sekarang ni tinggal pasukan E kat sini, eh. Tak ada lawan. So E ni nak lawan siapa? Jadi macam mana kita nak susun jadual ni untuk pusingan perlawanan yang seterusnya? Okey. Yang ini dia berbeza sedikit dengan pasukan yang genap lah. Jumlah pasukan yang genap. Okey, kalau pasukan yang ganjil, pasukan A ni, dia pasukan yang pertama ni, dia tak boleh kekal pada kedudukan dia lah. Dia kena bergerak. Okey. So E ni kita nak letak kat mana? Okey, kita boleh letak dia di atas ataupun kita boleh letak dia di bawah lah, E ni. Eh? So terpulang. Okey, atas ataupun bawah tak kisahlah, nak letak mana-mana pun, nak letak mana-mana pun boleh, eh. Okey, so kita letak E ke atas lah, contoh letak E ke atas, eh. So yang lain sama juga, kita gerakkan dia mengikut arah jam lah. Jadi B dia kena pergi ke D, D pergi ke C. Okey, C ni nak pergi mana? Kalau tadi kita draw yang pasukan yang genap tadi, C dia akan pergi ke sini, betul? Okey, tapi untuk yang pasukan jumlah penyertaan yang ganjil, C perlu pergi ke A, eh. C ni dia tak payah pergi ke B. Okay, dia kena pergi mana? Dia kena pergi ke, okey, dia kena pergi ke A lah. Dan A ni nak pergi mana? Adakah dia nak pergi ke B? Tak. A ni dia kena pergi ke, okey, dia kena pergi ke E, dan E kena pergi ke B. So nanti untuk perlawanan yang kedua, eh, untuk pusingan yang kedua ni,
So dia akan jadi C akan lawan dengan E, ni ya. Okay, C lawan dengan E dan D akan berlawan dengan B lah. Okay, ini untuk pusingan yang kedua. So A kedudukan dia dekat, dia akan duduk dekat atas ni tadi. Okay, untuk menggantikan E ya. Okay, kemudian kita draw juga. Okay, dengan kaedah yang sama untuk perlawanan yang seterusnya sehinggalah kita dapat jumlah perlawanan yang sebenar lah. So, mana nak kira jumlah perlawanan? Sama juga N dalam N tolak 1 bagi 2 eh. So, ada 10 perlawanan. So, kita draw lah 10 perlawanan dalam liga 5 pasukan ini. Okay? Okay, sekarang tiba masanya untuk kita tentukan kedudukan dan pemenang. Okay? Kalau boleh, kita ada satu jadual untuk keputusan perlawanan macam inilah yang dah kita transferkan daripada jadual yang kita susun tadi kepada satu paparan macam ni ya. Macam dalam yang saya paparkan ni, kalau boleh dalam satu muka surat lah yang ada nombor perlawanan. Okay, ada nombor perlawanan, ada perlawanan dan juga ada keputusan . So setiap selepas satu perlawanan kita boleh isi terus keputusan dekat sini. Dan kalau perasan dekat sini ada nombor perlawanan yang ditulis dengan start dengan 101. Kenapa 101? Kenapa saya tak start dengan nombor 1? Dan kenapa start dengan 101? Sebab nombor ini mewakili pusingan dan juga perlawanan. Okay. Contohnya macam 101 ni. 101 ni, satu yang kehadapan ni adalah pusingan 1, perlawanan nombor 1. 102. Pusingan yang pertama, pusingan 1, perlawanan nombor 2. Okey, untuk 201 pula, pusingan yang kedua, perlawanan nombor 1. Yang ini pusingan yang kedua, perlawanan nombor 2. Sama jugalah dengan 3 ni, 301. 3 ni adalah pusingan ketiga, perlawanan nombor 1. 302, pusingan ketiga, perlawanan nombor 2 lah. So sebab tu saya tulis dengan cara begitu supaya ia lebih mudah untuk dibaca. Okey. Baik, ini adalah jadual keputusan pertandingan. Okey, yang ni kena beri tumpuan lah sebab yang ini memang kena isi betul-betul. Kita salah isi, salahlah kita punya jadual kedudukan pasukan nanti. Kita takut kita tersalah kira dan kedudukan pasukan pun jadi salah lah dan akan jadi satu isu dan mungkin boleh ada bantahan daripada pasukan . Okey. So saya terangkan dulu. Okey, so ini adalah jadual keputusan pertandingan . Baik. Pasukan dia akan letakkanlah di bahagian atas dan juga bahagian bawah ni atau kita panggil sebagai bahagian ini adalah menegak kan, vertikal, yang ni adalah horizontal. So kita kena tengok pasukan yang di bahagian sini . Perlawanan setiap kali kita isi kita akan refer pada pasukan yang dekat sini. Okay, yang ini adalah pasukan yang dia lawan ataupun lawan dia . Contohnya macam mana kita nak baca jadual ni, kita tengok. Okay, kita tengok satu-satu. Okay, perlawanan antara pasukan A dan B. So macam mana kita nak tengok keputusan dia? Okay, A lawan B. Ini keputusan dia. Okay, A lawan C. Okay, ini keputusan dia. A lawan D. So inilah keputusan dia . So itu cara kita nak baca. Sama jugalah dengan B. B lawan pasukan A. So kat mana keputusan dia? Ni keputusan dia. Okay, cara kita nak baca . Okay, B lawan B. B lawan B tak adalah, sebab tu kita hitamkan dekat sini. So B lawan C. So ini keputusan dia. Itu cara kita nak baca lah, macam kita baca graf . Okey. So sekarang ni macam mana kita nak isi keputusan pertandingan pula? Nak isi keputusan pertandingan ni pun kena hati-hati . Tak boleh main isi je. Kalau tersalah isi, tersalah lah kita punya kedudukan pasukan nanti . Okey. So kita tengok. Okey. Skor dekat sini ni penting. Ni skor ni penting . Baik. Untuk isi jadual keputusan, pastikan skor yang di hadapan adalah skor untuk pasukan yang berada di sebelah sini . Skor yang di belakang ini, okay, dia adalah skor yang untuk pasukan yang berada di sebelah sini . Saya ambil contoh lain, yang ni. Okay. Okay, skor yang di hadapan, 2 ni. 2 ni adalah skor untuk pasukan yang sini, iaitu C. 1 adalah skor untuk pasukan yang berada di atas. Okay.
So itu cara kita nak tulis skor. So bila kita tengok skor, katalah perlawanan pertama, katalah perlawanan pertama di antara pasukan A, okay, berlawan dengan pasukan B, okay, A lawan B. A menang, okay, A menang 2-0. So macam mana nak tulis? 2-0 A menang. So 2 adalah untuk A, so kita letak 2 ni di hadapan. Okay, kosong ni kita letak di belakang lah, sebab kosong ni skor untuk pasukan B. Kalau macam perlawanan yang ketiga bagi pasukan A ni, tengok ni 2-1, 1-2 keputusan ni, bermakna apa? Bermakna A ni kalah, okay, dia kalah 1-2 dengan pasukan B. So skor ni 1, 1 ni untuk pasukan A, so kita tulis 1 di hadapan dulu. So 2 ni skor untuk pasukan D. So dia akan terbalik lah nanti dekat sini. So 2 ni untuk pasukan D, 1 ni untuk pasukan A. Okay, itu cara kita nak tulis skor. Jadi bila kita tulis skor tu, pastikan kita tulis skor tu dengan kedudukannya yang betul lah. Okay, skor yang dihadapan adalah untuk pasukan yang berada di sebelah sini. Skor yang di atas, di belakang adalah untuk pasukan berada di atas. Okay, itu cara nak tulis skor. Kemudian bila kita tahu siapa yang menang, siapa yang kalah, kita tuliskanlah mata dekat bawah ni. Mata macam mana nak tentukan? Okay, kalau menang biasanya diberikan 3 mata lah. Okay, seri 1 mata dan kalah 0 mata. So macam ni kita dah tahu lah. Kita tahu. Okay, 2-0 maknanya apa? 2-0. 2-0 maknanya dia menang lah. Okay, sebab skor 2 ni untuk pasukan yang dekat sini tadi kan saya cakap kan. Okay, so 2-0 dia menang, so dia dapat 3 mata. Macam ni 0-0. 0-0 maknanya apa? Maksudnya seri kan. So seri dia dapat 1 mata. Macam ni 1-2. 1-2 maksudnya apa? Maksudnya dia kalah lah, sebab skor yang satu ni untuk pasukan yang berada dekat sini. So pasukan yang dekat sini kalah, so dia dapat 0 mata. Okay, so sebab tu saya cakap tadi kita kena refer pada pasukan yang sebelah sini sahaja. Maksudnya kita kena bagi tumpuan yang lebih lah pada pasukan yang dekat sebelah sini. Okay, so selepas kita dah kirakan mata, so kita campurkanlah semua mata tersebut dan kita jumlahkan dia, letak pada ruangan mata ni. Okay, itu secara untuk mengisi jadual keputusan pertandingan. So bila dah ada mata, kita pindahkan mata tersebut ke dalam jadual kedudukan. Okay, ini contoh jadual kedudukan. So dalam jadual kedudukan ni dia ada PM, SK, JP, PG, mata kedudukan. Apa tu? KP tu adalah perlawanan, M menang, S seri, K kalah, J jaringan, B bolos, PG perbezaan gol lah. Okay, baik. Macam mana kita nak dapat data-data ni semua? Data-data ni kita boleh dapat pada jadual keputusan pertandingan tadi. Jadual keputusan pertandingan tadi. Contoh, kalau macam mana kita nak cari, nak tengok berapa perlawanan untuk pasukan. Okay, so kita boleh tengok di jadual tadi. Menang berapa, kalah berapa, seri berapa. Semua ada dekat jadual tadi. Ni jadual tadi kan. Okay, so jadual tadi dia dah ada semua maklumat-maklumat yang kita perlukan tadi. Contoh, kita nak tahu jumlah perlawanan untuk pasukan A. Tak payah susah-susah, kita kira je berapa perlawanan yang ada dekat kumpulan A ni. Okay, so ada ni 1 perlawanan, 2 perlawanan, 3 perlawanan. So total dia punya P dekat sini ada, P dia ada 3 perlawanan. Okay, kita nak tahu berapa banyak dia menang, berapa banyak dia kalah. So kita tengok pada mata. Okay, tengok pada mata yang dia collect dekat sini lah. Kalau dia ada 3 dekat sini, maknanya dia ada menang dekat sini. And then dia ada 1 kat sini, maknanya dia ada seri kat sini. Dia ada 0, maksudnya dia kalah kat sini. So kita boleh kira lah, ada 1 menang, ada 1 seri, ada 1 kalah. Kalau macam ini, dia ada 0 sahaja kan untuk pasukan B. Kita tengok pasukan B, dia ada 0 sahaja. Ada 1 kalah, 2 kalah, 3 kalah. So kita boleh terus tulis kat sini, dia ada 3 kalah. Contohnya macam tu lah. Okay, maklumat-maklumat tersebut untuk kita dapat. Okay, untuk skor pula. Okay, untuk jaringan bolos. So jaringan macam mana nak kira? Jaringan kita kira skor yang di hadapan. Di hadapan ni kita kira lah. Okay, so untuk pasukan C, skor dia berapa? 0 tambah 2 and then tambah 1. So jaringan dia ada 3. Okay, bolos dia ada berapa? Bolos dia ada, sini ada 1, ada 3. So bolos dia ada, bolos ada 4. So terus masukkan dalam
jadual tadilah. And then kalau kita perasan dekat jadual tadi, dia ada PG, iaitu perbezaan gol. Perbezaan gol tu apa? Perbezaan gol adalah jaringan tolak dengan molos lah. Okay? Okay, so bila kita dapat maklumat-maklumat tadi, kita masuk je lah ke dalam jadual kedudukan pasukan ini. Okay, kemudian kita masukkan mata dia berapa untuk kita tentukan kedudukan pasukan. Okay, sebab tu penting kita kena isi jadual ini. Sebab apa? Sebab apa penting? Sebab bila ada kedudukan yang sama macam ni, okay, mata yang sama macam ni, okay, sebab tu kita kena isi jaringan dan juga molos. Dekat situ kita akan tentukan sekiranya ada pasukan yang sama mata macam ni, apa kita nak buat? Kita tentukan dengan perbezaan gol. Okey, perbezaan gol ialah jaringan tolak bolos. Okey, so untuk pasukan A dan C mata dia sama. Jadi macam mana kita nak tentukan siapa yang nombor 2 dan nombor 3 ni? Okey, kita tengok pada perbezaan gol. So perbezaan gol untuk pasukan A, okey, dia ada 3 jaringan, 2 bolos. So perbezaan golnya adalah 1. Pasukan C dia ada 2 jaringan dan dia ada 4 bolos. Okey, dia ada 4 bolos. Jadi tolaklah jaringan tolak bolos. So dia jadi negatif 2. Okey, negatif 2 dengan 1 mana lagi besar? So 1 lagi besar. That's why pasukan A ni dia dapat kedudukan yang kedua lah, sebab dia punya perbezaan gol dia lebih besar berbanding dengan pasukan C, itulah rasionalnya kenapa kita kena isi jadual kedudukan pasukan. Okey, bila kita dah dapat isi semua maklumat ni, okey, kita dapatlah tentukan jumlah, tentukan kedudukan pasukan-pasukan yang bertanding ni, Baik. Kelebihan dan kelemahan sistem liga, yang ni saya rasa saya tak perlu terangkan sebab yang ini dah ada di dalam buku teks. Saya suka ni tempat kau boleh baca, Okey, so kita pergi kepada sistem liga berkumpulan ataupun separa liga lah. So ada beberapa jenis sistem liga berkumpulan ni. Okey, biasanya sistem liga berkumpulan ni ataupun separa liga ni dia adalah gabungan okay, sistem liga, dua sistem iaitu sistem liga dan kalah matilah kebiasaannya, Pada peringkat awal dimainkan secara liga dan apabila tiba di peringkat pusingan yang kedua, peringkat akhir, dia akan dijalankan secara knockout ataupun kalah mati, Okey, so contoh-contoh sistem separa liga adalah terdiri daripada liga 2 kumpulan, liga 3 kumpulan, liga 4 kumpulan. Okey, so kita tengok macam mana pelaksanaan dia. Okey, ni contoh, contoh liga 2 kumpulan. Pertandingan bola jaring sempena hari pekerja, okey, ada 8 buah negeri. Okey, 8 buah negeri yang menyertai. Macam saya cakap tadi, kalau lebih daripada 6 pasukan sehingga 8 pasukan, kita boleh jalankan liga ini secara liga 2 kumpulan. Okey, macam mana pelaksanaan dia? Okey, pertama sama juga, kita tentukan dulu bilangan penyertaan. So bilangan penyertaan N sama dengan 4. Kenapa sama dengan 4 pula cikgu? Kan ada 8 buah negeri dekat sini cikgu. Sebab apa? Sebab liga ni dipecahkan kepada 2 kumpulan. Okey, jadi 8 ni kita bahagilah 2. So kita akan dapat satu kumpulan ada 4 pasukan. Okey. Untuk kira jumlah perlawanan, kita kena kira satu kumpulan satu kumpulan. Bukan kira sekali harung, So kena kira satu-satu. Jadi kita gunakan juga formula yang sama. Okey, N darab N tolak 1 bahagi 2. Okey. Masukkan jumlah N 4 okay, dalam formula tersebut. Tetapi yang ini kita kena darab dengan 2, nampak ni kita darab 2 dekat sini. Sebab apa kena darab 2? Sebab dia ada dua kumpulan dekat sini. Okay, so kena darab 2 lah. Kalau 3 kumpulan, darab 3 lah. Kalau 4 kumpulan, darab 4. Okey. So macam itulah cara nak kira jumlah perlawanan dalam liga berkumpulan, Okay, so jumlah semua perlawanan. So kita dah dapat dah jumlah perlawanan liga 2 kumpulan ni ada 12 perlawanan. Tetapi kita tengok nombor 3 ni ada jumlah semua perlawanan. Kena tambah pula dengan 4. Sebab apa tambah 4? Nanti saya tunjuk sebab apa kena tambah dengan 4, So total dia akan jadi 16 perlawanan lah. Okay, jumlah perlawanan setiap pasukan sama saja N tolak 1. Okay, so kalau ada 4 pasukan dalam satu liga, dalam satu kumpulan tu dia akan jadi
4-1 lah, suara 3 perlawanan. Ini contoh liga dua kumpulan. Okey, setelah kita bahagikan dua kumpulan, okey, kita letakkanlah kedudukan kumpulan tersebut, okey, melalui undian. Okey, kebiasaannya kita gunakan sistem seeded, ataupun seeded ni adalah pemenang pada tahun ataupun edisi ataupun kejohanan yang lalu lah. Okey, kalau juara dan net juara, kita tak letakkan diri satu kumpulan, kita letakkan dalam kumpulan yang berbeza, dan pasukan yang lain kita akan undi sahaja. Okey, baik. So setelah kita jalankan perlawanan tersebut dan kita dah dapat keputusan dan ada pemenang, so kita akan tentukan pula siapa yang menjadi pemenang yang sah ataupun pemenang yang mutlak. Okey, so macam mana nak tentukan? Okey, bila habis saja perlawanan liga kumpulan ini, kita masih belum boleh lagi untuk menentukan pemenang yang mutlak. Sebab apa? Ada dua kumpulan. So ada dua Johan kumpulan dan ada dua Naib Johan kumpulan. So kita tak boleh nak tentukan siapa yang betul-betul kuat lah, yang betul-betul menang. So macam mana nak tentukan? Kita kena jalankan lagi perlawanan secara kalah mati ataupun knockout lah. Bayangkan kita dah dapat, Johan dan Naib Johan setiap kumpulan. Okey, ini contoh lah. Kumpulan A, Johan Perak, Naib Johan Melaka. Kumpulan B, Johan Pahang, Naib Johan adalah Pulau Pinang. Okey, so kita dah ada Johan dan Naib Johan. Jadi kita akan lawankan dia secara bersilang. Okey, Perak Johan kumpulan A akan lawan Naib Johan kumpulan B. Manakala Johan kumpulan B Pahang akan lawan Naib Johan kumpulan A. Okey, so dia lawan secara bersilang lah. So kita tulislah siap-siap kat sini. Perak lawan dengan Pulau Pinang. So Johan kumpulan B Pahang lawan Melaka. Okey, ini contoh. Sudah ada kan? Okey. So dekat sinilah yang saya cakap tadi, kita ada tambah 4 perlawanan . So kita akan ada 4 perlawanan dekat sini. So setelah kita dapat pemenang lah dekat sini katalah . So pemenang untuk perlawanan separuh akhir yang pertama, Perak lawan Pulau Pinang, katalah Perak menang. Pahang lawan Melaka, katalah Melaka menang. Okey. So kita dah dapat perlawanan. Okey. Pasukan yang melawan untuk perlawanan akhir lah. So dekat sini kita ada berapa perlawanan ? Ada 1 perlawanan dekat sini, and then sini 2, sini 3 perlawanan. Kenapa pula 3 cikgu? Sepatutnya kan ada 4. Tadi kita tengok 12 perlawanan tambah 4, so jadi 16 perlawanan. Tapi dekat sini perlawanan pusingan yang kedua ni cuma ada 3 je cikgu. Kenapa cikgu cakap 4? Okey. Perlawanan yang keempat adalah perlawanan pasukan, antara pasukan yang kalah dekat sini . So yang kalah siapa? Yang kalah adalah Pulau Pinang dan Pahang. So dia akan main untuk menentukan tempat ketiga dan keempat. Okey. So ini adalah perlawanan yang keempat lah . So dekat sini ada 4 perlawanan, 1, 2, 3, dan ini adalah perlawanan yang keempat. Okey. Okey, sekarang ni kita nak tengok pula liga 3 kumpulan. Okey, macam biasa yang pertama kita kena highlight dululah. Kita highlight dulu jumlah pasukan yang bertanding. Kalau macam ini dia letakkan 9 pasukan lah. Kalau kita tengok dalam variasi tadi, 9 pasukan ni memang liga 3 kumpulan lah yang paling sesuai. Okey, sekiranya kita tidak mempunyai banyak masa . Okey. So 3 padang digunakan, 9 pasukan. Jadi kita tentukan dulu jumlah N. N ini adalah jumlah setiap kumpulan . Pasukan yang bertanding dalam setiap kumpulan. Okey. So kalau ada 9 pasukan, kita kena bahagi 3 lah. Okey. So setiap kumpulan akan ada 3 pasukan. So itu adalah jumlah N. Okey. Kemudian nak kira pula jumlah perlawanan pusingan awal. So pusingan awal kita tentukan dengan cara sama saja, N darab N tolak 1 bahagi 2. So, 3, ni dah ada dekat sini . 3 darab 3 tolak 1 bahagi 2. Dan kita kena darabkan dengan 3. Sebab apa darab dengan 3? Sebab ada 3 kumpulan. Okey, so kita akan dapat dekat sini jumlah perlawanan pusingan awal ialah 9 perlawanan. Lepas tu kita kena tambah pula dengan 6, kena tambah dengan 2. So keseluruhan perlawanan ada 17 perlawanan. Okey.
Kenapa tambah 6? Kenapa tambah 2? So dia ada sebab dia lah dekat situ eh. Kenapa tambah 6 dan 2? Nanti saya akan terangkan pada slide yang seterusnya. Okey, jumlah perlawanan setiap pasukan. Oh, tersalah dekat sini, sorry eh. Sebenarnya bukan 5. Sepatutnya jumlah perlawanan setiap pasukan adalah 3 tolak 1 lah, sebab N tolak 1. So jumlah perlawanan setiap pasukan adalah 2 eh, bukan 4 perlawanan eh. So 2 perlawanan dekat sini bagi setiap pasukan lah, kita bergantung kepada jumlah N. Okay? So kita tengok perlaksanaan dia eh. So setelah kita bahagikan pasukan tersebut kepada 3 kumpulan. So saya ambil contoh lah eh, lebih kurang macam ni lah. Okay, so kumpulan A kita dah bahagikan, ada 3 pasukan dekat situ. Sama juga kedudukan pasukan ni kita undi dia berdasarkan seeded jugalah eh. Untuk yang pemenang untuk edisi yang lalu kita letakkan di nombor 1, 2, 3 ni kita letakkan di kumpulan yang berbeza lah. Yang ni kita tak undi. So yang lain kita kita undilah. Sebagai contoh Selangor juara tahun lepas, so kita letakkan dia dekat sini. Nombor 2 tahun lepas adalah pasukan Johor, kita letak dekat kumpulan B. Nombor 3 pasukan Terengganu, kita letak dekat kumpulan C. So yang ni kita tak undi. So yang lain ni, selain daripada yang 3 ni, Pahang, Sarawak, Negeri Sembilan, Melaka, Kedah, Sabah ni kita undilah. Okey, kita undi dia. Okey, seterusnya. Baik. Okey. Seterusnya katalah kita dah jalankan perlawanan, kita susun jadual siap-siap. Susun jadual sama je, kita susun jadual mengikut kumpulan lah eh. So susun jadual siap-siap, dah ada jadual, dah kita dah lawankan dia, kita dah ada keputusan dan dah kita dah ada kedudukan setiap kumpulan. Katalah ini kedudukannya eh. Okey, kumpulan A, Johannya ialah Selangor. So Johan kumpulan A, yang ni naib Johan. Okey, sama juga kumpulan B, Johan Johor, naib Johan Negeri Sembilan. Kumpulan C, Johan Terengganu, naib Johan ialah Kedah. Okey, so kita dah dapat Johan dan naib Johan. Apa perlu kita buat? Okey, kita pindahkan pasukan Johan dan naib Johan ini kepada Liga 2 kumpulan. Okey, Liga 2 kumpulan iaitu kumpulan X dan kumpulan Y. Okey, macam mana kita nak tentukan kedudukan pasukan-pasukan ini dalam kumpulan X dan Y ni? Okey, so ketiga-tiga pasukan yang Johan, okey tengok sini eh. Ketiga-tiga pasukan yang Johan diundi untuk menentukan kumpulan. Jadi kita kena undi pasukan yang Johan. Johan mana? Johor, Selangor, Terengganu ni, yang Johan ni kita undi dia. Okey, so kita undi, kita letakkan dia dalam kumpulan-kumpulan tersebutlah. Katalah selepas undian, kita dah undi yang Johan dalam kumpulan tersebut. So Selangor dan Terengganu diundi dalam kumpulan yang sama, Johor duduk dalam kumpulan Y. Dan ketiga-tiga pasukan naib Johan, kita kena tempatkan dia berasingan daripada Johan kumpulan masing-masing. Ha, ni kena ambil lah ni. Okay, kena highlightkan ni. Kita kena letak berasingan dengan Johan kumpulan masing-masing. So, kita tengok. Okay. Naib Johan yang pertama, Pahang. Okay, Pahang, Johan dia adalah, Johan dalam kumpulan ialah Selangor. So, kita tak boleh letak dia dalam dalam kumpulan yang ada Selangor lah. Kita letakkan dia dalam kumpulan yang tak ada Selangor. So kita kena letakkan dia dekat sini. Okay? Negeri Sembilan, naik Johan untuk kumpulan B. So kita tak boleh letakkan dia dalam dalam kumpulan yang ada Johan dia, iaitu pasukan Johor. So kita kena letakkan dia dalam kumpulan kumpulan X. Okay? Naik Johan yang seterusnya, Kedah, kita tak boleh letak dia bersama Terengganu lah. So kita kena letakkan dia di kumpulan yang tiada Terengganu. So kita kena letak Kedah dekat sini. Okay? Itu cara kita nak letak pasukan dalam Liga 2 kumpulan X dan Y inilah untuk pusingan yang kedua. Okey. Okey, setelah perlawanan dijalankan, okey katalah perlawanan dijalankan dalam kumpulan-kumpulan X dan kumpulan Y ini, kita dah ada pemenang, dah ada Johan dan naik Johan. Okey, untuk kumpulan X dan Y ini katalah Johan ni ialah Selangor. Okey, Johan Selangor, naik Johan Terengganu bagi kumpulan X. Kumpulan Y, Johan ialah Johor dan Johan ialah Pahang. Okey. So kita nak buat apa pula? Okey, kita kena mainkan perlawanan ini secara secara kalah matilah. Okey, secara kalah mati. So Johan X. Okey. Johan X dia akan lawan Johan Y untuk tentukan tempat pertama dan kedua. Okey, kemudian naib Johan X lawan naib Johan Y untuk tentukan tempat ketiga dan keempat. So kita tengoklah kat sini eh, Johan
X lawan Johan Y naib Johan X lawan naib Johan Y. Okay, so itu cara kita nak draw ataupun susun okay, jadual perlawanan bagi Liga 3 kumpulan. Okay, dekat sinilah yang saya cakap tadi, kita ada tambahan perlawanan eh. So perlawanan pusingan awal sama dengan 9 tambah 6 perlawanan tambah lagi 2 perlawanan. So jumlah keseluruhan perlawanan kita dapat 17. 17 perlawanan. Okey. So dekat mana datang 6 dan 2 ni? Mana datang 6 dan 2 ni? Ini yang kita nak tahu sekarang ni. So 6 datang daripada perlawanan daripada kumpulan X dan kumpulan Y lah. Okey. So kita gunakan formula yang sama. Okey, 6 ni kita gunakan formula yang sama, n darab n tolak 1 bahagi dengan 2 and then darab 2. Sebab apa darab 2? Sebab ada 2 kumpulan kat sini eh. So n ni berapa? N adalah jumlah pasukan dalam setiap kumpulan. So setiap kumpulan ada 1 2 3, ada 3 pasukan. So 3 darab 3 tolak 1 bahagi 2 and then darab 2. So kita akan dapat jumlahnya ialah 6 eh. So 6 lah dekat sini. 2 ni datang daripada mana? 2 ni datang untuk perlawanan menentukan tempat pertama dan kedua serta ketiga dan keempat. Okey. So ada 2 perlawanan dekat sini. 1 2. So 2 tu kita dapat daripada sinilah eh. So total perlawanan untuk Liga 3 kumpulan ini adalah 17 perlawanan. Okey. Okey, baik. Seterusnya Liga 4 kumpulan. Okey, lazimnya melibatkan 12 pasukan atau lebih pasukan yang menyertai pertandingan. Maksudnya lebih daripada 12 pasukan lah kebiasaannya. Pasukan yang bertanding akan dipecahkan kepada 4 kumpulan dan mereka akan bermain secara liga bagi pusingan yang pertama. Okey, kemudian pusingan seterusnya akan dijalankan secara kalah mati ataupun knockout sehingga kita dapat pemenang yang mutlak lah eh. Kedudukan pasukan dalam pembagian kumpulan akan ditentukan mengikut pilihan ataupun seeded. Okey, apa itu seeded? Okey, seeded ni ditentukan berdasarkan pemenang pada edisi yang lepas lah eh. Contohnya macam ni lah. Okey, so Johan kita dah tetapkan. Okey, Johan kita letak di kumpulan A, naik Johan di kumpulan B. Pasukan yang terdapat tempat ketiga pada edisi yang lepas di kumpulan C dan pasukan yang tempat keempat diletakkan di kumpulan D. Saya bagi contoh bola sepak Piala Malaysia eh, kita ada 4 kumpulan. So kita letakkan siap-siap pasukan yang menang pada tahun lalu. Okey, Kuala Lumpur nombor 1 kan. So kita letak di kumpulan A. Okey, JDT nombor 2 kita letak di kumpulan B. Ketiga dan keempat Kedah dan Terengganu, so kita letakkanlah di kumpulan C dan kumpulan D. So pasukan yang lain kita akan undi secara berasingan. Okey. Okey, baik. Pusingan 2. Setelah perlawanan dijalankan. Okey, Johan dan Naib Johan setiap kumpulan akan mara ke pusingan seterusnya iaitu suku akhir. Pada pusingan ini sistem kalah mati akan digunakan. Ini contohlah sistem kalah mati. Kebiasaannya kita akan ada perlawanan, memang kita akan buat undian lah. Okey, undian Johan akan lawan dengan Naib Johan bagi setiap kumpulan eh. So kita draw nanti, kita buat undian and then kita jalankan perlawanan secara kalah mati. So ini adalah contoh jadual kalah mati bagi pusingan yang kedua sehinggalah perlawanan akhir dan kita dapat pemenang yang mutlak eh. Okey, ini adalah contoh lah. Ini adalah contoh 3, 4 kumpulan perlawanan TM Piala Malaysia. So ada 4 kumpulan. Okey, pusingan awal ni dijalankan secara liga lah. Ini pusingan awal eh, pusingan 1. Okey, so pusingan 2 dijalankan secara kalah mati sehinggalah dapat pemenang yang mutlak. Okey. Baik, sekiranya awak ada apa-apa soalan, awak boleh type lah di ruangan komen. Di ruangan komen saya ni lah untuk tanya lebih lanjut berkaitan dengan sistem pertandingan ini eh. Okey, so kita akan jumpa lagi pada kelas yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.